Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi israh sadri wa yassir li amri wa ahlul ungata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan ihsan. Yang sama-sama kita sentiasa bertobat kepada Allah Taala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar atau tidak. Yang sama-sama kita sentiasa bermohon kepadanya supaya ia menetapkan kita di atas jalan yang lurus. Pada kali ini saya ingin membuat satu reaksi yang ringkas dengan bahasa yang mudah dalam masa yang singkat tentang ura-ura kerajaan Malaysia di bawah Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk menyebut Presiden Amerika Donald Trump ke Malaysia. Reaksi saya ini tidak bertujuan untuk mencela atau merendah-rendahkan atau meremehkan atau menghakut mana-mana pihak. Cuma saya ingin berkongsi pendapat sebagai seorang rakyat merahin yang cintakan negara Malaysia dan keamanan dunia yang berkemungkinan bercanggah dengan apa yang uh, difikirkan oleh orang-orang yang lain. <tuh> Sebagaimana yang kita ketahui, Yunis Israel adalah sebuah penempatan haram yang menduduki negara Palestin. Mereka ini pada asalnya tidak ada negara. Tetapi selepas Perang Dunia Kedua, dengan rencana Inggeris, mereka dihantar ke Palestin dengan tujuan asalnya untuk menumpang. Dan orang Palestin yang beragama Islam menerima baik mereka. Kerana Islam mengajarkan untuk membantu orang-orang yang teraniaya. Tetapi sedikit demi sedikit orang Zionis Israel ini merampas tanah tanah Palestin secara sistematik dengan secara penipuan kemudian apabila mereka telah berjaya merampas tanah Palestin mereka membentuk kerajaan mereka sendiri dengan bantuan orang-orang barat atau negara barat dengan bantuan Inggeris dan Amerika dan juga negara-negara barat yang lain dan setelah mereka berjaya membentuk kerajaan di Palestin, mereka menindas penduduk asal iaitu orang Palestin dengan penuh kekejaman. Anak-anak dibunuh, orang-orang dibunuh. Disembelih. Kediaman di dirobohkan, diruntuhkan. Dan orang Palestin hanya tinggal sedikit saja kawasan untuk mereka duduki iaitu Gaza. Penyokong kuat. Jenis Israel ini tidak lain tidak bukan adalah Amerika. Sejak dari dahulu lagi, sejak dari selepas Perang Dunia Kedua, sejak pembentukan negara haram Israel, Amerika lah yang menjadi penyokong kuat. Yang membekalkan senjata kepada Israel untuk membunuh orang Palestin. Bahkan di Pertuan Bangsa-Bangsa Bersatu, Amerika sebagai seolah salah satu negara yang mempunyai kuasa veto membatalkan segala keputusan ataupun segala cadangan untuk membantu Palestin. Bahkan untuk mengutuk Israel pun Amerika menggunakan kuasa veto saja. Jadi dengan secara langsung kita fahami bahawa Amerika adalah orang yang membantu Israel untuk menjadi penjenayah ataupun untuk menyembelih orang-orang Palestin untuk menjadi pembunuh. Samalah jika kita buat contoh seorang ayah di mana anak ini dibunuh dikerat lehernya dan yang membantunya ialah orang yang lain yang memberikan parang untuk pembunuh itu menyembelih leher anaknya. Apakah wajar kerajaan Malaysia ataupun saudara Anwar Ibrahim menjemput Donald Trump ke Malaysia? Pada hemat saya tidak wajar. Kerana Malaysia sejak zaman Dr Mahathir lagi begitu keras Menentang Kependudukan Israel Secara langsung Kerajaan Malaysia ketika itu Menolak Amerika Menolak segala bantuan-bantuan yang diberikan Amerika kepada Israel <tuh> Ini jelas Dan Negara-negara Islam ataupun negara-negara Arab bahkan umat-umat Palestin sangat menyanjung baik sikap Dr Mahathir dan sikap kerajaan Malaysia ketika itu. <tid> tidak ada kompromi bagi Israel. Dan tidak ada kompromi bagi apa-apa aktiviti ataupun negara mana sekalipun yang menyokong Israel. Yang menyatakan dukungan kepada Israel Baru-baru ini telah berlaku persidangan di satu satu negara Arab yang mengutuk serangan Israel ke atas negara Qatar. Dan Malaysia juga mengutuk serangan tersebut. Tetapi tidak lama kemudian Malaysia ingin menyebut kena terang ke Israel, ke Malaysia. Apakah tanggapan yang akan diberikan oleh negara-negara Islam yang lain ataupun negara-negara negara Arab ataupun umat Palestin kepada Malaysia? Tidak lain, tidak bukan adalah tanggapan seolah-olah Malaysia ini di hadapan menyokong Palestin, di belakang menyokong pihak-pihak yang membantu Israel. Umat Palestin akan berasa sedih, akan terkejut. Kenapa Malaysia tiba-tiba menjemput Presiden Amerika ke Malaysia, sedangkan jelas-jelas Amerika membekalkan senjata kepada Israel dan menyokong kewujudan negara Israel. Umat Palestin akan rasa pelik. Kenapakah pemimpin Malaysia yang diwar-warkan sebagai pemimpin Islam tersohor di dunia menyokong ataupun menyemput ataupun meraihkan kedatangan pembantu tersohor Israel. Dikatakan alasan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjemput Trump ke Malaysia adalah untuk menyatakan pendirian Malaysia tentang Israel ataupun menyokong pelan-pelan yang dirancangkan oleh Donald Trump pada hemat saya, ini bukan alasan yang boleh kita terima pakai. Kerana Malaysia boleh menyuarakan bantahan di pertemuan bangsa-bangsa bersatu. Di PBB, di mana Donald Trump ada di situ. Dan seluruh umat Islam, seluruh wakil-wakil umat Islam, wakil-wakil negara Islam ada di situ. Nyatakan dengan jelas bantahan di situ. tidak perlu menjemput Donald Trump untuk menyatakan bahawa kita di sini tidak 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 perlu ramai umat Islam di Malaysia akan membantah cadangan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjemput Donald Trump ke Malaysia dan Datuk Seri Anwar Ibrahim seharusnya menerima ataupun memikirkan Bantahan, bantahan umat Islam ini. <tuh> Seperti mana saya katakan tadi, contohnya seorang ayah anak ini dibunuh. dan dia mengutuk pembunuh pembunuh anaknya itu, tetapi dia mengulurkan tangan kepada orang yang memberikan parang kepada kepada pembunuhnya pembunuh anaknya itu. Ini tidak wajar dan tidak boleh diterima akal. Kita umat Islam di Malaysia dengan umat Palestin adalah bersaudara. Kerana umat Islam itu adalah bersaudara. Jadi, apabila kita bersekongkol ataupun berkompromi dengan musuh-musuh saudara Islam kita, kita dikatakan bersubahat. Bersubahat musuh dengan musuh-musuh saudara kita. Bersubahat dengan orang yang menyokong pembunuhan kepada saudara kita. Jadi hendaklah dipikirkan dengan sebaik-baiknya bagi kerja di ada kerja dalam Malaysia dan khususnya kepada saudara anu Ibrahim. Fikirkanlah sensitiviti umat Islam. Sensitiviti penduduk Palestin dan maruah umat Islam. Supaya nama Malaysia sebagai penyokong ataupun yang mewar me, me keamanan global sentiasa kekal di padang tinggi oleh masyarakat dunia. Apatah lagi oleh masyarakat Palestin yang tertindas. Kerana secara tidak langsung, bahkan secara langsung apabila kita menunjukkan sikap lunak kepada penyokong Israel kita akan dicurigai oleh negara-negara negara Islam yang menyokong kebenaran Palestin. Bukan saya menentang hubungan diplomatik dengan Amerika kerana Malaysia mempunyai uh, banyak kaitan dengan Amerika daripada segi ekonomi. Kita berniaga dengan Amerika. Amerika membeli barangan-barangan keluaran Malaysia. Demikian juga Malaysia memberi membeli barang-barang keluaran Amerika. Itu daripada segi ekonomi. Pada hemat saya, kita boleh boleh sahaja menjemput Donald Trump ke Malaysia atas dasar ekonomi ataupun atas dasar perdagangan. Untuk membincangkan tentang perdagangan. Tetapi apabila dijemput Donald Trump atas dasar yang ada kaitan dengan kependudukan Zionis, itu tidak wajar. Tidak wajar sama sekali. Jadi itulah pendapat saya sebagai seorang rakyat marhain. Tidak sekali-kali untuk menentang ataupun menghuru-harakan kerajaan Malaysia. Ataupun mencela ataupun mencaci maki. Ini akan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini. Cuma, tidaklah dipikirkan semula. Apakah kesan yang kita akan terima daripada negara-negara Islam yang lain? Jadi sekian dahulu bila itu fitwal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.